Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum everyone. Good morning. Saya harap semua orang dah mandi, dah sarapan. Dah mandi macam impossible kan? Dah sarapan lah at least. Okay, dah ada perut. So boleh belajar dengan tenang. So hari ini Alhamdulillah kita dah habis chapter 5. So kita masuk ke chapter 6. So chapter 6 is another integration of functions. Jelas sebenarnya di chapter 5 tu kita belajar integration of polynomial. So kan kita ada 4 function kan? So polynomial dah belajar. Lagi 3 function tu ada dekat chapter 6 sini. And nanti ending chapter 6 ni kita akan macam combine kan ke 4-4. Taklah 4. Dia akan ambil 2 daripada 4 ni dan combine kan dalam satu integration. So macam mana pula kita nak buat kalau kita combine kan contoh log dengan trigo? Macam mana kita nak selesaikan benda tu? So kita akan tengok di akhir chapter 6 nanti. So hari ini kita belajar integration of exponent sahaja. Dan kalau awak dah tengok video, actually integration exponent ni sangat senang lah. Yang paling senang integration log. Okay, so kita akan tengok kemudian nanti. So untuk exponent, saya lebih suka explain yang formula bahagian bawah ni lah sebab dia memang dah general. Kenapa ada yang bahagian atas tu? Sebab mestilah akan ada exponent yang kuasa dia positif dan single x. So kalau kita dah faham formula yang di bawah tu, kita akan tahu kenapa exponent yang single dan positif x tu dapat diri dia sendiri. Sebab apa? Kalau kita tengok formula yang bawah, okay, saya explain yang bawah dulu. Kalau kita differentiate kan, kita belajar differentiate exponent dulu, saya buat kat tepi ni. Differentiate exponent, kita akan salin, kemudian kita darab dengan f prime kan. So, apa yang berlaku dekat integration, sama juga dekat atas ni, salin. Kemudian, kalau dekat differentiation tu, f prime tu darab kan. Integration, dia reverse process. Jadi, darab tu akan jadi bahagi. So that's why yang dekat bawah ni, dia duduk kat bawah lah. A tu datang daripada mana? A tu datang daripada F prime lah. Dia differentiate kuasa. Okay? Differentiate kuasa. Akan tetapi, kalau dekat differentiation dalam kotak biru tu, kuasa Fx tu boleh jadi any function kan? Antara 4 tu boleh jadi log, boleh jadi trigo, boleh jadi macam-macam. Tapi untuk integration, kenapa kita tak tulis Fx dekat dia punya kuasa? Sebab dia memang formula ni spesifik untuk linear sahaja. Linear tu maksudnya apa? Linear tu maksudnya untuk x kuasa 1 sahaja. Function lain tak nak, tak boleh. Tak boleh apply pun formula ni. So ini wajib linear sahaja. Linear tu apa? X kuasa 1. Okay, so mari kita apply dalam tutorial questions. So saya sudah buat nombor sekali kat situ lah. Saya tak tulis lah kat tepi dia tutorial berapa, soalan berapa. Okay, so terus nampak dekat situ. So first kali kita pergi ke soalan 2A, saya susun ikut difficulties. Okay, so macam biasa integrate 3e2x. 3 boleh bawa keluar sebab dia constant and then kita integrate e2x dx kan. So tadi saya kata salin bahagi differentiate kuasa. So 3 ni dekat luar and then kita salin bahagi differentiate kuasa. Kuasa dia 2x differentiate kuasa. Differentiate 2x akan dapat 2. Jangan lupa kita punya cacing tu integration tak ada limit. Maksudnya kita kena letak tambah C. So ni dah siap lah kalau nak tulis cantik sikit. Dia jadi macam ni lah, kotak tu buang. Macam tu. Okay, so kemudian kita tengok soalan 1A di tengah sana. So dekat 1A ni kita tak boleh integrate dia sebab dia duduk bawah. Sama lah macam semua orang pun. Kalau dia duduk bawah memang tak boleh integrate. Kena bawa dia naik atas. Jadi kita bawa dia naik atas dulu, dia akan jadi E kuasa negatif 7x dx. Barulah kita boleh integrate dia. So apa yang kita buat? Salin and then kita bahagi dengan differentiate kuasa. So kita akan dapat negatif 7 tambah C. Dah selesailah. Kalau nak cantikkan dia sikit, dia akan jadi 1 negatif ada kat depan. So kita ada 7 kat bawah. E tu pun boleh letak bawah juga. So jadi E kuasa positif 7x tambah C. Nak bagi yang kat atas ni boleh, yang dekat bawah tu pun boleh. So kalau nak cantik macam ni, pastikan awak tahulah siapa yang patut duduk atas, siapa yang patut duduk bawah. Kalau tak sure benda tu, duduk je diam-diam dekat jawapan yang tengah-tengah tu. Tak payah tukar-tukar lagi. Okay, so kita pergi ke 1E pula. Kenapa saya ambil soalan 1E dalam banyak-banyak soalan tu? Sebab apa? Sebab saya tertarik dengan ni, yang ini. So 2E kuasa 3, ini adalah constant. So kalau dekat kuasa E tu tak ada X langsung, maksudnya kita tak payahlah apply formula integrate exponent sebab itu hanyalah constant. Okay, so kalau kuasa tak ada X, itu constant. Siapa lagi yang constant? Obviously dia lah. Constant juga kan? And then
Kena pandai bezakan ini function apa, ini function apa. Sebab setiap empat function tu formula diorang semuanya berbeza. Baik differentiate mahupun integrate. So yang tu awak kena ingat lah. Okay. So ini adalah polynomial macam biasa semua orang kenal. And then ini obviously exponent lah. Okay, so kita integrate dia. So integrate constant, kita tambah x dalam belakang dia, betul tak? So integrate 2e kuasa 3, kita akan dapat constant. And then letak je x belakang dia. Macam tu. Okay, so kemudian tolak 2. Constant memang biasa, macam biasalah dia terbiar dekat situ kan. Jangan kacau dia, yang kita nak integrate cuma x kuasa negatif 4. So kita akan dapat x kuasa negatif 3 over negatif 3. Ingat nombor kuasa mesti sama yang dekat bawah untuk polinomial. Kemudian untuk e pula kita ada tambah e 2x salin bahagi dengan differentiate kuasa akan dapat 2. Kemudian tolak 3x tambah c. Ha, dah siap dah sebenarnya, tinggal kena cantikkan jawapan. Di mana dekat sini saya pakai highlight purple. Nampak highlight purple tu, kita tak boleh biarkan jawapan macam tu. Kita kena bawa, kalau ada negatif kat bawah, mesti bawa dia pergi depan. Okay, yang x kuasa negatif ke, e kuasa negatif ke, dia suka hati je boleh duduk mana-mana. Tapi kalau sign yang macam ni, macam highlight purple ni, memang kena bawa dia pergi depan. Kumpulkan dia. Kalau tak, itu macam belum simple lagi. Pemeriksa consider dia begitu. Okay, so saya susun dia, saya ada 2e kuasa 3x tambah 2 per 3x cube. Kalau saya nak bawa dia pergi bawah. Tambah e kuasa 2x per 2 tolak 3x tambah c. Selesai. Okay, so saya zoom out so awak boleh screenshot. Okay, so kita pergi ke slide yang seterusnya. So masih lagi differentiate exponent yang biasalah, tak melibatkan bisub pun. Okay, so yang dekat sini saya fokus dekat 1D. Sorry, saya zoom. Okay, so di sini apa yang kita perlu buat adalah expand. Sebab apa? Sebab dua-dua kurungan ni kuasa 1. So kita tak perlu pun nak buat bisub ke ataupun method lain ke, UV ke, lagilah tak ada. Okay, so expandkan dia. Okay, so bila expand exponent ni kena berhati-hatilah. Nanti saya bagi tahu kenapa. So bila expand saya dapat integrate 6 tambah 3e negatif x tambah 2e x and then tambah e kuasa x, e kuasa negatif x dx. Okay, so dekat sini saya nak bagi tahu, tengok highlight purple ni. Okay, so bila base dia sama, apa jadi dekat kuasa? Bila darab macam ni, kuasa dapat tambah kan? So kalau kita tambahkan dia, saya delete sekejap. So dia akan jadi x tambah negatif x. Betul? So kita akan dapat ni, saya conteng sekejap kat tepi. Kita akan dapat e kuasa kosong. So dekat sini kena berhati-hati. Dari sem lepas pun saya banyak kali ulang dah benda ni. Tapi saya suka je nak ulang banyak kali. E kuasa kosong bukannya kosong. Tapi apa-apa number pun yang kuasa kosong akan dapat 1. So 1 ni kita boleh combine dengan 6 kat depan tu. Ni masih simplify ya, belum integrate lagi. So kita akan dapat 1 tambah 6 di depan akan dapat 7. Tambah 3e negatif x tambah 2e x dx. And then barulah kita boleh integrate dia. So bila integrate 7 akan dapat 7x. Integrate 3e negatif x akan dapat 3. Dia stay lah kat situ. Okay, kemudian exponent negatif x kita salin. Kemudian bahagi dengan differentiate kuasa akan dapat negatif 1. Kemudian tambah constant 2 biar di situ. Salin exponent EX. Kemudian bahagi differentiate kuasa iaitu 1 tambah C. Ha, settle lah. Dah selesai dah sebenarnya. Tapi kena cantikkan sikit jawapan. Macam yang saya cakap tadi. Highlight purple, positif dengan negatif ni tak boleh biar macam ni je. Okay, so negatif kat bawah tu kena bawa pergi depan. And kemudian yang bahagi 1 ni obviously 1 kat bawah tu dah tak ada kan. So kita boleh simplify dia jadi 7X tambah EX, E kuasa negatif X boleh duduk atas atau duduk bawah. Ikut suka. Tapi kuasa dia pastikan betul lah. So kita ada 3E negatif X tambah 2EX tambah. Sorry kat depan ni tolak. Tambah C. Selesai. Okay, so that's for 1D. And then kita pergi 2G. 2G sini. Okay, so 2G. So bila melibatkan pecahan, jika anda boleh buat love macam ni, maksudnya kita boleh pisahkan mereka. So bila kita pisahkan mereka, so kita akan ada EX over EX tambah E negatif 3X over EX. Boleh pisah dia macam ni. Kemudian sebab base dia sama, maka kuasa akan jadi tolaklah sebab diorang menjadi bahagi kan. So bila tolakkan dia, yang dekat EX over EX ni obviously dia bahagi diri sendiri kan. So akan jadi 1 lah. 1 tambah and then negatif 3X. Tolak dengan 1x kat bawah akan dapat negatif 4x dx. Ha, dapat eh? Okay, ni indeks biasa je. Kemudian integrate. Integrate 1 akan dapat x. Integrate e negatif 4x. Salin.
Kemudian differentiate dia punya kuasa. So differentiate negatif 4x akan dapat negatif 4. Selesai and then cantik kan jawapan. Macam biasa positif dengan negatif ni. Kena betul kan? So kita ada x. Kalau nak dia cantik, letak semua kat bawah lah. 4i 4x tambah c. Selesai. Okay, so kita pergi ke soalan 2D. Kenapa saya tertarik dengan 2D ni? Sebab tiba-tiba ada line dekat situ. Okay, so sedikit informasi yang saya dah remind masa kita belajar log dulu, sem 1. Log base apa? E kan? Log tu base E kan? So kalau kita nak log E, sebenarnya dia berapa ni? Log E adalah 1 sebab E nombor tu sama dengan base dekat bawah tu. Kalau masih ingatlah, dia akan dapat 1. So ini yang saya nak tekankan di soalan ni. Bila kita bekerja dengan log E, dia akan jadi 1. So, menggunakan property ln, x dekat kuasa tu kita boleh bawa pergi depan. Okay, so kita akan dapat integrate 5x ln e dx. So, tadi saya dah cakap ln e di sini akan menjadi 1. Maka, kita akan dapat 5 integrate x dx sahaja. Itu je sebenarnya soalan ni, integrate x je. Tapi sahaja je dia nak tulis ln e kuasa x. Dia nak uji awak sama ada awak masih ingat ke tidak ln e tu adalah 1. Kalau tekan kalkulator pun dapat 1 juga. Okay, so integrate lah x tu. So dapatlah 5x kuasa 2 per 2 tambah c. Okay, so kemudian kita pergi ke slide seterusnya. So ini dah masuk integration by sub lah. So integration by sub ni dia punya method dia dan cara pilih u dia sama je. Okay, so yang pertama tengok yang mana complicated tapi ambil dalam dia sahaja. Ataupun ambil kuasa yang lebih tinggi. Ataupun kalau dia fraction, ambil yang bawah. Yang tu pun tapi tak apply dekat semua jenis fraction. Kan? Okay? So kita tengok dekat soalan 3C ni, saya zoom in. So sekarang ada dua benda yang didarabkan. So benda pertama adalah eksponen kuasa x cube and then benda yang kedua adalah x kuasa 2. So dua benda yang didarabkan kena guna method. Kalau kita tak boleh expand, okay, guna method. So method yang kita dah belajar hanyalah sekarang ni integration by sub kan. So guna by sub lah. So mana yang lebih complicated? Obviously eksponen lah kan. Tapi ambil dalam dia saja. Apa yang ada dalam eksponen? Kuasa dia. So sebab tu kita hanya ambil kuasa dia sahaja sebagai u. Apa ada dalam eksponen? Kuasa dia. Kemudian macam biasalah tiga baris u, du, dx, dx. Kalau dekat video tu dia guna method yang lagi satu kan. Okay, saya guna method saya. And benda ni lebih mudah lah actually. Sebab nanti kita potong-potong je. Okay, so kemudian kita akan ada 3x kuasa 2 bila differentiate. Kemudian dx adalah du over 3x squared. So kita masukkan dalam original question. So kita ada integrate e kuasa u. Kan lebih mudah nak integrate dia begitu kan. Okay, so kemudian x kuasa 2 tak kacau. So dx kita jadi du over 3x squared. So dekat sini kita dah boleh nampak dah siapa yang kita akan potong. X squared dengan x squared tu kita potong. Okay, so constant bawa keluar, dia duduk bawah kan? Bila keluar pun duduk bawah juga. So jadi 1 per 3 integrate e u du. Okay, so jangan panik, apply the formula yang sama. Salin bahagi differentiate kuasa. Differentiate u akan dapat 1. Kemudian simplify dan substitute semula u kita tadi apa? Okay, so kita akan ada 1 per 3 e kuasa x cube tambah c. Selesai. Itu je. Senang kan? Okay, so kita pergi ke slide yang seterusnya. Okay, so saya zoom in dekat 3B. Okay, so dekat 3B ni saya nak bagi tahu saya ada typo sini sebenarnya. 6X tu kalau tengok dekat soalan dalam tutorial question, dia 6X je. Tak ada pun square tu. Saya tersalah salin. 6X je eh. Okay, so dari sini kita dah dapat bezakan lah. Ada dua kan? Satu, dua. Dua benda yang didarabkan. So, mana lebih complicated? Obviously, eksponen. Tapi ambil dia punya dalam sahaja iaitu kuasa dia lah. So, u kita adalah 3x squared. Tambah 1, sorry. Kemudian, differentiate macam biasa 6x. So, dx akan dapat du over 6x. Dah boleh nampak kan? Bila kita buat benda ni banyak kali, kita dah nampak benda ni macam mudah dah. Daripada step yang kita buat 3 baris ni pun kita dah tahu dah siapa yang kena potong. And then kita dah boleh tahu dah daripada sini juga nanti jadi special case ataupun tidak. Okay, so saya buat kotak kat tepi ni so dia tak bercampur. Okay, so kita masukkan dalam original question. So 6x kita tak kacau. E jadi kuasa u. And dx dah jadi du over 6x.
So obviously lah sangat nampak dengan jelas kat situ 6x dengan 6x di bawah tu boleh potong. So kita akan dapat baki dia tinggal ni je lah. Integrate E kuasa U DU. So bila kita integrate dia kita akan dapat EU tambah C. EU. Okay, so substitute balik U kita akan dapat E kuasa 3x squared plus 1 plus C. Selesai. Senang kan? Okay, so kita pergi ke soalan 3D. So di sini sama juga ada 100x darab dengan E x squared. And then kita pilih U. U adalah eksponen yang complicated tapi yang big dalam dia sahaja iaitu kuasa. So x squared. And then differentiate akan dapat 2x and then dx is just du over 2x. Saya buat kotak asingkan dia. So kita ada substitute lah. 100x and then e kuasa u and then dx adalah du over 2x. Okay, so kita boleh nampak dekat situ wala 100 dengan 2 tu boleh bawa keluar dan bahagikan. X ni kita boleh cancel. So kita akan dapat simplify sekejap soalan ni 50 integrate e kuasa u du. Nah, sekarang dah boleh nampak lah kan pattern dia macam mana. And so dapat 50 e kuasa u tambah c. Nah, saya tak buatlah per satu sebab saya tahu per satu nanti hilang juga kan. Okay, so kita substitute semula U tu kepada X squared. So 50 E X kuasa 2 tambah C. Selesai. Ya Allah senangnya. Masa tutorial senanglah kan. Sekejap lagi bila UPS, no. Cemar bah semua. Okay, so dan screenshot. Kita pergi ke soalan seterusnya. Dekat soalan seterusnya ni agak mencabar. Sebab tu saya letak, walaupun dia soalan A, saya letak dia dekat bahagian belakang. Kenapa? Okay, kita tengok. X squared tambah 1 per 3 tu tak complicated pun. Dia polinomial biasa je. And kurungan X squared tambah 1 per 3 tu pun tak complicated sebab dia kuasa 1. So kita tak boleh ambil dia sebagai U. Kita tetap akan ambil kuasa eksponen tu sebagai kita punya U. So U kita dekat sini adalah X cubed tambah X. Maka differentiate akan dapat 3X squared plus 1. So anyone yang dah try soalan ni akan ada problem untuk nak cancel dia nanti lepas kita substitute dalam original question. Okay? So kalau dah dapat macam mana tu alhamdulillah lah. So DX adalah du over 3x squared plus 1. So kita akan substitute dia dalam original question. Sama dengan. Sama dengan. So integrate kurungan x squared ni kita tak kacau. And then dapat e kuasa u. And then dx over 3x squared plus 1. So nampak tak dekat sini highlight hijau. Sepatutnya kita potong yang baki yang tak tertukar ni dengan orang yang ada bawah dx kan. Masalahnya dia tak sama. Adakah kita salah pilih U? Sebab kita tak boleh potong kan? Adakah dia special case? Adakah? Ha. So, relax. Kita tengok dekat dua-dua pakai warna hijau pula kan? Warna apa lah merah. So, tengok dekat anak panah merah. Itu X squared single kan? And then, tengok dekat anak panah biru. X squared dekat situ ada 3. So kita akan cuba singlekan dia supaya kita cuba tengok boleh tak kita cancel dengan yang anak panah merah tu. Okay. So kita cuba untuk keluarkan 3 daripada sistem X squared tu. So apa yang kita boleh buat? Faktorkan 3 lah. Itu bahasa matematiknya. Faktorkan 3. Okay. So saya tulis daripada awal semula. X squared tambah 1 per 3 darab E kuasa U DX over. So kalau saya faktorkan 3 daripada sistem tu. So kita akan dapat X squared tambah berapa? Dekat sini orang dah boleh nampak sebenarnya akan tambah dengan 1 per 3. So kalau kita cuba expand kurungan ni, kita akan dapat semula yang atas ni lah. Okay, so now kita dah boleh potong. X squared tambah 1 per 3, potong dengan yang dekat bawah tu. Jangan lupa ada constant tu. Constant tu nanti bawa keluar. So kita akan ada 1 per 3 integrate E kuasa U. Lah aku tulis DX pula belakang tu rupanya. DX. Sepatutnya apa? DU. Sorry. Okay, so integrate EU dapat EU balik lah. So 1 per 3 E kuasa U tambah C. Substitute lah. U tersebut adalah X kuasa 3 tambah X. Selesai. Okay, so akan ada je soalan eksponen yang mencabar sikit je macam ni lah. Di mana awak kena factorizekan benda tu barulah awak boleh cancel dengan orang yang tak disubstitute tadi. Okay, so kita pergi ke slide yang seterusnya jika tak ada soalan berbangkit. Okay, so definite integral macam yang kita belajar hari Selasa hari itulah. Sebijik dia sebenarnya tapi cuma nak integrate tu integrate fungsi yang lain. Itu je. Kalau saya tak ajar benda ni pun awak dah pandai je buat sebab kita dah belajar macam mana nak integrate eksponen kan. Tinggal masukkan nilai itu saja.
easy. Okay. So dekat sini, dia tak bagi tahu pun ini integration biasa ke ataupun kena guna bahasa ke. Kita sendiri kena pandai nilaikan dia. So sebab ini tak ada kurungan yang melibatkan kuasa dua ke apa ke, kita boleh buat love. Bila boleh buat love, maksudnya dia boleh pisah. So kita akan ada integrate kosong hingga 3 and then 3 over e 4x minus e 3x plus 1 over e kuasa 4x dx. So and then yang dekat bawah tu bawa lah naik atas. Yang 3 over e 4x tu dia akan jadi 3 e negative 4x. And then yang second term tu kita akan bawa naik atas jadi tolak 4x lah. So bila kita tolak 4x dia akan jadi e kuasa negative x plus 1. Dx. Sebab 3x tolak 4x, negative 1x. Okay, saya terus dia simplify. Kemudian barulah kita integrate. So integrate, kita akan ada 3e negative 4x. Salin je, kemudian bahagi dengan differentiate kuasa. Akan dapat negative 4. Tolak, kemudian salin, bahagi, differentiate kuasa. Dapat negative 1. Ada tambah c ke? Tak ada, sebab dekat kita punya cacing integration sini ada limit 0 dan 3. Maka tambah C tu tak ada. Kita kena terus buat kotak dan letak limit dekat belakang 0 hingga 3. And then macam yang saya cakap dekat bahagian ni, kena gabungkan dia kan. And then dekat bawah tu per satu je. So kita boleh buang lah per satu tu. Saya terus simplify dekat sini eh. Kalau awak buat, awak kena buat the next step. Okay, so saya simplify terus jadi plus. And then kita substitute lah. Macam biasa, atas, tolak, bawah. Saya tulis kat sini supaya ingat, atas, tolak, bawah. Substitute yang atas dulu dekat semua orang. Kemudian tolak, substitute limit yang bawah dekat semua orang. Okay. Kita substitute, jangan malas. So kita ada 3e negatif 4 kali 3 per negatif 4 tambah e kuasa negatif 4 tambah 1. Settle substitute 3. Tolak. 3e negatif 4 kosong over negatif 4 tambah e kuasa negatif kosong tambah 1. Okay. So kenapa saya ambil soalan ni? Sebab saya nak bagi tahu dan tunjukkan dekat awak yang tak semua limit kalau dia kosong, hasil ni total dapat kosong. Tak. Tidak. Sebab ini e kuasa kosong, kita tahu e kuasa kosong adalah 1. So tak mungkin dekat bahagian yang saya pangkat biru tu akan dapat totally 0. So nak tak nak memang awak kena substitute one by one. So nanti awak nampaklah di mana masa awak tulis tu eh. Ini tak jadi kosong pun sebenarnya. Dia jadi satu contoh. Okay. So sebab tu saya cakap walaupun remeh macam mana pun, leceh macam mana pun nak tulis satu-satu hanya untuk substitute, tunjuk awak substitute benda tu, tulis je. Ada markah. Dan awak akan nampak hikmah dia macam ni lah. Sebenarnya dia bukan kosong. Saya padam balik. Okay. So tekanlah kalkulator. So kita akan dapat jawapan dia adalah 4C. 4C. So jawapan dia adalah negatif 1.833. So kalau awak nak kira dia one by one pun boleh lah. So awak akan dapat macam tu dia akan pen warna biru. So yang ni akan dapat 0.1353 tolak. So yang ini 1.9683. So kita akan dapat lah jawapan ini. Okay. So biasanya sama ada ikut soalan lah. Kalau soalan tak bagi tahu berapa decimal places, ambil lah yang sama ada 3 ataupun 4. Ataupun 3 atau 4 significant figures. Tahu kan beza significant figures dengan decimal places? Okay. So kalau awak nak check dia pakai calculator, terus je tekan. Sekejap eh. Ni. Okay. So kalau awak nampak saya tekan kat calculator sini, type je semua ni. Kat mana nak cari E kuasa, E kuasa tu untuk type? Tu. Saya pakai pen warna orange. Ni dekat bahagian long tu nampak tu pen warna orange. So long ada dekat situ, exponent pun ada dekat situ. Tekan je shift. Saya rasa kalau calculator lain pun tempat dia sama juga dekat situ. Okay, so bila type soalan tu, type lah soalan tu everything bersama dengan dia punya limit. And then awak dapat check jawapan dia ni, check dengan final answer yang awak dapat tu. Sama tak? Itu function calculator. Bukannya shortcut lah. So kalau tak sama tu, mesti ada dalam step awak yang awak lupa letak kurungan ke ataupun tersilap integrate ke. Okay. So kita pergi ke soalan seterusnya. So yang ni pun sama, kena buat love. Buat love dan asingkan. Ini tak perlu bisap pun sebab dia tak ada kuasa dua ke ataupun mana yang lebih complicated ke, tak ada. So di sini, so integrate dari ln 2 sehingga ln 4. So pisah jadi e kuasa negatif x tolak x tambah e kuasa x tolak x. Saya terus bawa yang kat bawah tu naik atas. So awak boleh nampak dia punya kuasa tu. So e negatif 2x and then yang member sebelah ni jadi e kuasa kosong. Remember e kuasa kosong adalah 1. So actually dekat sini sebenarnya 1. Bukannya kosong eh.
dx. Kemudian integrate je macam biasa and then substitute macam biasa and then dapatkan jawapan. Okay, so kita ada e negatif 2x per negatif 2 tambah x daripada ln 2 sehingga ln 4. So substitute macam biasa atas tolak bawah. So substitute ln 4 dulu. So kita akan ada e negatif 2 ln 4 over negatif 2 tambah ln 4. Tolak. Substitute ln 2. So e negatif 2 ln 2 per negatif 2 tambah ln 2. Tak payah panik. Type je dalam kalkulator semua ni daripada awal sampai akhir. Kalau nak type satu-satu, type lah satu-satu. So dekat sini awak akan dapat 1.3550. If you type one by one lah. And then minus 0.5681. So kita akan dapat 0.7869. Bundarkan dia. So kita check dalam kalkulator, type je original question tu. Okay, so kalau awak nampak dekat sini saya type tu soalan. Sorry gambar saya malas nak edit brightness. Okay, so type je dalam kalkulator ln 2, ln 4. Limit tadi saya dah ajar kan cari ln dekat mana. Type je soalan tu and kita compare jawapan kita sama ke macam yang kita dapat di sini. Kalau sama, alhamdulillah. Kalau tak sama, betulkan lagi. PM saya, Miss kenapa tak sama? Okay, settle. So kita pergi ke soalan seterusnya. Ini adalah integrate by sub, obviously. Sebab apa? Ada dua function berbeza kat situ. Okay, so saya dah ajar. Saya guna method satu, sama macam method yang digunakan dalam YouTube unit matematik. Okay, first kali kita cari u du dx macam biasa dengan dx. So u kita obviously kuasa yang ada di eksponen. So x squared tambah 6x tambah 1. So kita akan ada 2x tambah 6 and then dia akan jadi du over 2x plus 6. So step tambahan kita kena cari limit untuk u. So saya zoom out sikit. Okay, kita tengok limit untuk x kita adalah 0 dan juga 1. Maka bila x adalah 0, u kita akan dapat. So 0 squared tambah 6 kali 0 tambah 1. Obviously 1 lah. And then bila x sama dengan 1, u kita akan dapat, tekan calculator. So kita akan dapat 1 tambah 6, 7 tambah 1, 8. 8 lah. Okay, so kita substitute dalam original question kita. So integrate x tambah 3 tak kacau and then e kuasa u and then dx kita adalah du over 2x plus 6 and our limit is when x equals 0, u kita adalah 1. And then when x equals 1, our u is 8. Nampak kan? Okay, so kemudian kita tengok x tambah 3 dengan 2x tambah 6. Tadi saya cakap tengok x yang single tu sama tak yang kat bawah tu. Kalau kat bawah tu tak single-single kan dia. Keluarkan dua daripada sistem. So, saya tulis mula sekejap. So, integrate dari 1 hingga 8. X tambah 3 darab E kuasa U. DU over faktorkan 2. Kita akan dapat dalam tu X tambah 3. Nah, barulah kita boleh potong. And then 2 tu kita bawa dia keluar. So, kita akan ada 1 per 2. Integrate 1 8 EU DU. So, kita tahu integrate EU akan dapat diri dia sendiri. So, 1 per 2. EU. Tak ada tambah C lagi sebab ada limit sekarang. So substitute atas, tolak substitute bawah. So kita akan ada 1 per 2 E kuasa 8 tolak E kuasa 1. Selesai. Selesai dalam macam ni. Kalau nak tukar dalam bentuk decimal, silakan type je dalam kalkulator, awak akan dapat 1489.12. And then check lah kalau rasa nombor tu macam besar, no beribu kan. Tekan dalam kalkulator. Saya tekan. So kalau tengok dekat sini, kita letak di atas sana. Okay, so kalau kita type dan kita nampak jawapan dia kat situ, samalah macam apa yang kita jumpa. Alhamdulillah. Dalam kerja kita semuanya, okay. Alright, so last question. Screenshot jap. Mana tahu belum buat lagi. Okay, so last question kan, betul. So soalan terakhir, ini soalan 5. Dia suruh show. Ini yang saya cakap. Kita kena tahu macam mana kita nak buat final answer dalam bentuk macam ni. Tak semestinya final answer tu memang jawapan dalam decimal je, tidak. Kalau soalan spesifik minta macam ni, kena pandai buat. So, semua orang tahu macam mana nak integrate. Nampak tak dua function berbeza? X dan juga E kuasa. Maksudnya kena guna by sub. So, bila guna by sub, 0 hingga 3, X, E kuasa 2 tolak X squared, DX. Saya zoom in sekejap. So, dekat sini kita, U kita obviously 2 tolak X squared, kuasa yang ada dekat eksponen. And then du dx negative 2x. So dx adalah du over negative 2x. Dah boleh nampak kan siapa potong. Tapi dekat sini kena ada tambah satu step di mana kita cari limit
untuk u. So bila x sama dengan kosong, u kita adalah 2 tolak kosong, 2. And then when x equals 3, so kita ada 2 tolak 9. So u kita adalah negatif 7. Substitute in original questions. Tak boleh nampak dah sebenarnya ni, kita menghala ke final answer yang soalan tu nak. Okay, so kita substitute dalam original. Integrate, x tak kacau, e dah jadi kuasa u. And then dx dah jadi du over negative 2x. So boleh nampak x dengan x boleh potong, negative 2 bawa keluar. So 1 per negative 2, integrate eu du. Lagi sekali, ini senang, sangat senang. Okay, so saya dapati tutorial ni memang sangat mudah lah sebenarnya. Negative 1 per 2, oh sorry ada limit. Limit tadi x kosong, u jadi negatif, sorry, u jadi 2. Bila x 3, u jadi negatif 7. So dekat sini 2, negatif 7. So integrate u dapat diri sendiri. So limit dari 2 hingga negatif 7. Substitute lah. So negatif 1 per 2. Substitute atas dulu eh. Atas tolak bawah. So e kuasa negatif 7 tolak e kuasa 2. Nampak? And then awak kena susun sampai dia jadi sebiji macam ni. Nampak tak e kuasa negatif 7 tu dia susun letak belakang. Haa, susun baik-baik. Susun sendiri. Takkanlah tu pun saya nak tunjuk juga kan. Benda mudah. Susun sendiri. Lepas tu show. Okay. Boleh screenshot. Ngam-ngam. 9.52. Okay, so that's it. Thank you so much. Yang masuk lambat jangan lupa isi attendance. So boleh end call. Thank you. Bye. Bye Ayu. Thank you madam. Thank you Lira. Bye Ayu. Madam lupa ya. Ternyata madam lupa. Apa? Tanggal 22 madam. Madam cakap madam takkan lupa. Oh my god. Seriously madam. Oh my god. Oh my god. Alah. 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 Sedih saya. Apa yang penting. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ya Ayu eh. Happy birthday to Ayu. Sedih beta. Okay okay. Ayu nanti saya buat tribute. Saya masukkan dalam saya punya YouTube. Kau tak tengok nanti siap eh. Tak habislah ya. Tak mau. Madam tanggal 22 saya tak mau. Tanggal 22 saya tak mau. Tidakkan tengok tribute kelas. Happy birthday Ayu. Z03. Ah, nanti tengok kat YouTube eh. Lambat no.